Chainsaw Europa Hill yang ni dia ada dua saiz lah, 18 inci dengan 20 inci. Assalamualaikum korang yang tengah mencari chainsaw, nak yang senang start macam ni. Okey, yang ni kita ada chainsaw brand Europa Hill model EX5. Okey, untuk chainsaw Europa Hill ni dia ada dua saiz papan dia, ada 18 inci, ada 20 inci. Okey, untuk cc chainsaw ni 45 cc. Buat korang yang berminat, korang boleh tengok ini dekat HQ One Machinery Sri Petaling. Nak tanya apa? Korang komen. Assalamualaikum.